Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Sinar Harian. Pendengaran rayuan peguam Diraja Ledlow pada 10 Ogos. Putrajaya Mahkamah Persekutuan menetapkan 10 Ogos untuk pendengaran rayuan peguam Diraja Jonathan Ledlow yang berpangkalan di United Kingdom untuk diterima masuk sebagai peguam bagi mewakili bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Tun Razak dalam perbicaraan kes jenayah melibatkan SRC International Sendirian Berhad. Tarik pendengaran rayuan itu ditetapkan semasa pengurusan kes di hadapan Timbalan Pendaftar Mahkamah Persekutuan Suhaila Haron Kamis lepas. Peguam Wan Muhammad Arfan Wan Othman yang mewakili Ledlow dalam pengurusan kes itu dan Peguam Badan Peguam Malaysia Anne Mary Pravina Vendargon ketika dihubungi bernama mengesahkan tarik pendengaran itu.